Surprise. Hello. Jap. Hello, hai. Lama dia punya surprise. Okay, hello. Hai, dengar tak suara? Of course, you using dengar the mic. My name is Erin Abdullah. It is a commercial name, and I am 24, living in Kuala Lumpur. And then I was graduated from UiTM Puncak Perdana 2019. Okay, in theatre performing arts. Oh, okay, performing arts. Yep. Okay. Hi. Nama saya Zarif Han. Panggil Zarif. Zarif. Okay. 26. Dari KL. I graduate dari Aswara. Okay. Theatre performance. Pernah tak ada dalam toxic relationship? Dia senior I from UiTM. Parents dia tak terima I. Diorang macam putar belit cerita I create problem. I macam ni, macam tu. Dia cheat dengan dua perempuan lain. Benda tu mesti bagi impact dekat you kan untuk afterwards punya relationship. Betul. I have trust issue and I rasa tak percaya dengan lelaki dah. I rasa tak jumpa lagi lah orang-orang yang betul-betul tunjuk dia cintakan I. Macam tu. Sejak I 2019, I start dengan toxic relationship. I yang macam tak boleh teruskan sebab memang bila perempuan kan, bila kita marah dia akan provoke sampai kita push limit kita and dia akan play victim. Tak boleh nak adapt lah. I tak ada rasa nak text orang, tak ada rasa nak kenal dengan orang, do something yang bawa benefit untuk I lah. I nak yang serious. I don't trust first impression. Your opinion pasal relationship yang ada each other punya privacy, password Instagram. I tak setuju. I've been through this kind of thing. At first dia akan cakap, eh tak apalah kalau you tak percaya I, you ambil je Insta I. And I tahu bila dia bagi I Insta dia, dia akan minta Insta I. Tak apa lah, Insta you remains you punya lah, sebab tu privacy you. Sebab bila dia ada privacy kita, so dia ada full access dekat past life kita. Perempuan dia akan drag past tu bawa pergi depan. Itu yang akan jadi masalah besar. Dia akan limitkan access kita untuk contact dengan orang, communicate dengan orang lain. And benda tu sangat tak patut. Sangat-sangat tak suka bila ada partner yang nak ceroboh I punya privacy. Nak gunakan benda tu untuk cari sebab bergaduh, better tak payah. Tak percaya susah lah. I akan cakap, why not you kenal dulu? Baru you serious ke, nak angau ke apa benda semua. Masing-masing adalah dia punya, apa? Orang cakap dia common sense. Banyak gila circle-circle ai yang memang ada that kind of perangai yang memang insecure dia pun tak bertempat. Dia tak kenal pun orang tu tapi dia rasa macam tercabar. Macam, oh alamak damn, dia cantik gila. So aduh, aku macam mana apa benda semua. Siapa yang ada masalah insecure ni, dia create problem dengan diri dia sendiri. Sama je macam overthinking. Bila kita overthinking, kita fikir benda yang tak ada and benda tu kita yang create sendiri masalah tu. Ubat dia adalah belajar terima diri sendiri dengan cara terbuka and belajar adapt dengan orang surround korang. Apa kata Encik Erin? Okay, macam I pula, benda tu sangat-sangat toxic. You supposedly appreciate yourself. Tu macam you cakap tadi kan, you tak kenal orang tu and then dah terus insecure. Kenapa just by their looks you and then you rasa dia perfect semua benda? Actually it is not. Do something to yourself lah. Kita boleh insecure tapi try to improve yourself and tengok balik mana yang you rasa tak okay. Kalau pergi travel tu dah macam common sangat kan. Travel je dengan partner. Okay, I nak yang bawa I pergi arts museum untuk tengok seni. Okay, capture the moment there dengan dia kan. Something yang memory gila lah. So, I don't know, pergi zoo ke, buat aktiviti lasak, kayak ke, apa ke, sport ke. Kalau macam I nak kata specifically tempat yang I nak pergi tak ada, tapi I prefer to spend time yang macam kita lepak dengan macam kawan-kawan you, kawan-kawan kita, kawan-kawan I, kita lepak sekali yang macam bonding. Faham tak? Dia macam bukan gathering pun, dia macam bonding lah. Bonding session macam lepak chill-chill, benda yang memang kita macam benda tu macam fun gila untuk I, fun gila. Instead of I akan macam okay jom kita pergi tengok show theater this week, kita pergi tengok ni, kita tengok dance show, I akan spend macam tu lah. Best tu daripada tengok wayang. So, bila you rasa the right time for you to get married? Sekarang you dah 26 kan? Okay. Untuk sekarang, to be honest,
before memang I letak 27. Okay. 27, 28. Tapi for now, I tak nampak gambaran ni. I tak rasa I nak kahwin sebab apa yang pas jadi tu jadi macam I'm not ready yet lah. Kalau macam ni. I ambil macam kalau dalam relationship yang macam tu, I kira macam I yang mengalah sebab I tak tahan dengan dia. So kira macam kalau I tak boleh handle that one year punya relationship, macam mana I nak survive dalam relationship yang memang ada ikatan sah tapi dalam tempoh jangka masa yang memang sampai bila-bila. Faham tak? Takkan I nak kalau tak okay I nak blah. Memang dia ada salah. Dia ni apa-apa semua. Tapi doesn't mean I kena angkat kaki blah. Faham tak? I boleh betulkan. Walaupun I dah betulkan banyak kali tapi faham tak? Tu I fikir macam I'm not ready yet. So I lagi prefer busykan diri I dengan komitmen-komitmen yang surrounding I am, buat kerja apa benda semua instead of nak ada komitmen yang macam kalau I planning nak 28 kahwin, bila jadi macam ni dia jadi macam pressure tau. Dia jadi macam dah 2021 dah PKP, macam nak kahwin tahun depan, macam tu lah. So jodoh tak pernah salah alamat, ada rezeki kahwin, tak ada tak payah. Macam I pula, dulu I was imagine to marry to get married or apa in my 2000 berapa ah dulu 2008 awalnya 21 tahun masa tu, faham tak? Macam okay, bertunang 20-21 dah kahwin, macam itulah. Lepas tu bila dah jadi macam ni, I rasa banyak lagi benda yang nak kena belajar, banyak lagi orang yang nak kena kenal macam mana karakter masing-masing kan, supaya I boleh gunakan untuk masa depan bila I dah jumpa orang yang betul-betul serius dengan I. So sekarang I fokus untuk nak stabilkan I punya future, ada rumah, ada harta sendiri. Okay, relationship is not my priority right now. Betul, setuju 100%. Nak tanya, kalau korang ada rezeki PKP ni, korang rasa korang okay tak nak jumpa each other untuk coffee talk? Macam kira ayat dia, will you go to the second date with me? Tahu, untuk ayat okay je kalau nak keluar lepak. Coffee talk tak lakut sebab ayat tak minum kopi. Itu minum apa? Kita lepak-lepak minum. Minum kat kedai lah. Maksudnya instead of minum kopi. Macam I don't mind to make a new friend, so why not kan? Boleh je. Nice to know you. Nice to know you too. Hope to see you again. Eh, jap. You pusing belakang jap. Oh tak, I nak tengok you ada sayap ke tak. Betul lah, bidadari tanpa sayap tu wujud. Okay, thank you. Okay, bye-bye. I wanna buy this. Over budget. How do you save so much? Easy. With Nak Beli Flexi Value Plan, saves up to 50%. 50% savings? Yes. Subscribe to Nak Beli Flexi Value Plan and enjoy great savings with free delivery, quality and fresh groceries, and wide variety to choose from. Subscribe to Nak Beli Flexi Value Plan. Nak Beli. Online grocery shopping made easy.